Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Fakhrul Zakwan bin Muhammad Fadli. Dan saya Nabil Hadi bin Mulyandi. Dan kami daripada generasi Marek Maharani. Okey, kami telah membina satu pangkalan Marek. Di sini terdapat tangki oksigen. Tangki oksigen mempunyai paip yang disalurkan ke rumah hijau. Kerana di Marek mempunyai banyak karbon monoksida yang akan menyebabkan tumbuhan subur dan juga tumbuhan akan membekalkan oksigen kepada manusia. Di sini juga terdapat tangki air. Tangki air disambungkan kepada bilik pam air supaya air boleh dirawat dan dipamkan ke pangkalan. Selain itu, kami terdapat bilik jana kuasa elektrik iaitu menggunakan panel solar supaya pangkalan dapat dijanakan kuasa oleh tenaga solar. Dan kami terdapat tangki minyak supaya roket boleh mengambil minyak untuk pulang ke bumi. Ini ialah tempat tinggal bagi angkasawan di Marek. Di tempat tinggal angkasawan di Marek mempunyai sistem oksigen yang lengkap. Di sini pula tempat angkasawan tidur untuk mendapatkan tenaga pada keesokan harinya. Ini pula tempat simpanan makanan bagi angkasawan. Dan ini pula tempat makan. Ini pula tempat pembincangan. Dan ini pula bislet suit sebelum angkasawan keluar ke halaman luar. Dari pangkalan, terdapat satu laluan untuk ke setiap bilik supaya angkasawan tidak perlu pakai suit untuk pergi ke bilik untuk menyelenggara semua tempat. Di sini juga terdapat bilik komunikasi yang menggunakan satelit untuk berkomunikasi dari orang bumi. Inilah kereta yang digunakan angkasawan untuk mengelilingi Marek dan roda yang panjang kerana Marek mempunyai banyak kawah dan kawasan yang berbukit. Yang terakhir sekali, inilah laluan untuk para angkasawan untuk pulang ke bumi menaiki roket. Ini sahaja tentang pangkalan Marek kami. Kami berharap kehidupan manusia di Marek akan menjadi kenyataan. Kami adalah generasi Marek.